Oh, Mama maju. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zavlog. So, hari ini merupakan 26 Disember, 12 jam selepas sebuah animasi pendek daripada Wow Animation, Ejen Ali Missing Juang telah keluar dan aku tak tengok lagi sebab malam semalam aku duk busy buat live bersama dengan, bukan live, aku buat recording apa session dengan Zain Yusof untuk membincangkan Alice in Borderland kan. So, yeah, video tu akan keluar malam ni pukul 8. So, aku tak tengok lagi this short animation. Aku duk sembang pumpang promo kau-kau dekat page tapi aku tak tengok lagi kan. So, yeah, jom kita lalang benda ni hanya 3 minit 20 second saja. So, yeah, jom kita tengok bersama-sama in 3, 2, 1. Oh, diorang di luar angkasa ke? Ingatkan diorang pakai face mask tu. Tapi mata boleh eh? Oh, wow. Mama maju. Tu dia bang. Rambut kekal naik atas. Wow. Sejak bila pula dia ada kuasa Thor? In the gang. Oh, okay. Oh, all right. Cool style. Ha! Dia punya lollipop punya tu. Eh, tu je, wey! Kereta pasti menang kalau berjuang bersama. Oh, menang bersama. Alright, okay. Alah, pendeknya. Cakap pun tak. Okay, based on the short animation ni, it's very short, sangat-sangat pendek. 3 minit 20 second sahaja. Okay, aku akan cakap benda yang obviously nampak. Bukan error, dia macam aku fikir sikit lah sebab kita dah pernah tengok Ejen Ali the movie kan. So aku boleh nampak dia punya rendering image selain daripada watak manusia, okay, is quite underwhelming sikit. Contohnya macam raksasa, lepas tu background, aku tak tahu ni planet ke ataupun bumi yang kawasan apa, padang terkukur ke apa ke. Tapi dia punya rendering image selain daripada karakter Ejen Ali and the gang
termasuk Nikki and the gang, was quite underwhelming. Dia macam low par sikit, macam macam belum fully rendered tau. Especially the aliens lah, aliens and the background. But anyway, that Dr. apa, DJ Isham pun ada juga featured dalam ni. Obviously dia menggambarkan tentang ni lah, dia ada banyak interpretasi lah untuk apa short story ni, short animation ni. Antaranya adalah yang paling obvious apabila Nikki and the gang muncul, aku dapat rasakan dia macam seolah-olah macam menghembus ataupun mengkritik politician dalam Malaysia, kata tak? Sebab dia macam punyalah kita dah kejar untuk cuba putuskan penyebaran COVID-19 ni, kita cuba sedaya upaya kita dengan mematuhi SOP, mematuhi segala benda, peraturan yang telah ditetapkan, tapi kita still in fact beberapa hari yang lepas cecah berapa 2,000 ke petah patut dengan total amount of total people of yang dijangkiti COVID-19 pun sangat-sangat tinggi, tapi orang politician still nak fight untuk banyak benda tau, dengan pilihan rayanya hari tu, kemudian kali ni dengan apa mempersoalkan apa nama benda tu, apa banyak benda lah mempersoalkan benda tu kan, sampai aku jadi macam naik lemak tengok social media kan. So animasi ni seolah-olah macam menggambarkan bahawa walaupun kita berbeza pandangan politik semua tu, kita patut bergabung dan juga bersatu mengelakkan daripada penyebaran COVID-19 ni lagi teruk kan. Yes, aku tahu sekarang ni memang dah teruk, tapi macam kita cakap lah, kita harus bersatu, okay? Kita pasti menang, okay? So yeah, but then I love how they incorporate the element of real life, macam COVID-19 ni, lepas tu dia implementkan seolah-olah macam alien yang cuba memusnahkan kawasan tu ataupun bumi waktu tu, atau pasti ada bumi ataupun planet lain ni, seolah-olah macam planet lain, sebab diorang masa Ali tu dia pakai mask untuk bernafas kan, tapi mata tak tutup, so maybe mungkin dah tercemar, kawasan yang tercemar mungkin kan. Mungkin ada banyak interpretasi sebab dia tak ada cakap apa. The whole 3 minit and 20 second tak ada sebut apa-apa. Cuma itulah, aku ada perasan juga geng-geng apa nama? Mamak Maju pun boleh ada. So berkemungkinan ni adalah berada di bumi, di kawasan yang telah tercemar dengan apa benda alien semua ni kan. So obviously Ali membawa satu cure untuk apa digunakan kan. So yeah, it's a good job untuk menggambarkan situasi kita sekarang ni. Satu usaha yang sangat murni daripada Wow Animation. I give that a thumbs up. Congratulations guys. Aku suka dia punya music background, okay? So yeah, apa pandangan you guys tentang short animation daripada Agent Ali Misi Juang ni? Kau boleh tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels, dan jumpa lagi pada Zaflo yang akan datang. Thank you.